Lanjut. Pasukan Barca kumpul. Mulai. Titik-titik. Selesai. Siap. Gas. Itu. Mulai. 1 2 3 4 5 6. Hormat. Gas. Tegak. Gas. Istirahat di tempat. Gas. Siap. Gas. Istirahat di tempat. Gas. Parade. Periksa. Istirahat di tempat. Kerapian. Mulai. Parade periksa kerapian. Selesai. Siap. Gas. Setengah lengan. Lancang. Kiri. Gas. Jangan biar udah. Lancang. Kanan. Gas. Tegak. Gas. Hadap. Kiri. Gas. Lancang kanan. Iya lancang kanan. Buka barisan. Jalan. Tutup barisan. Jalan. Lancang depan. Gas. Tegak. Gas. Balik kanan. Gas. Hadap kanan. Jalan di tempat. Gas. Hadap sayap kanan. Henti. Gas. Empat langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke kanan. Jalan. Empat langkah ke belakang. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Hadap serang kanan maju. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap dia banjar dua kali belok kanan. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kiri. Jalan. Tegap. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap dia banjar dua kali belok kiri. Lari. Jalan. Balik kanan. Lari maju. Jalan. Hadap kanan henti. Gas. Empat langkah ke kanan. Jalan. Sama enggak ada banyak. Istirahat di tempat.